como el tuen. Alhamdulillah, tak ada orang. Laju. Let's go to the zoo. Air curut-curut. Oh, curut betul. Nampak pasir. Pasang benda pukul 4. Harap-harap ada hasil. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Turun, lapor po. Oi. Dia turun dulu. Wow, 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 wow. Dah ada pucuk. Ngobor habis ke kan? Bismillah. Ada tali. Allah Akbar. Allah, alhamdulillah. Curut tu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam satu hobi, salam satu Malaysia. Selamat kembali di channel aku, MR Fishing Channel. Kepada yang baru sampai, selamat datang diucapkan. Kepada yang dah subscribe, terima kasih. Alhamdulillah. Okay, hari ni memancing lagi. Spot belakang rumah je. Buat waterfront. Tu shell apa? Shell lumut lah. Air masih surut. Kita hari mancing air beralih pasang lah. Pada angle-angle lain. Cuba nasib. Cari rezeki. Okay gang. Buat aku adik lain. Semoga rezeki hari ni. Bye. Bismillahirrahmanirrahim. First burden of the day. Itulah. Minyak naik ah. Minyak naik. Kena kena. Dalam. Tak sampai ke? Ada batuk. Habis udang. Ha. Dua-dua habis. Hidang udang 20 ekor. Ha. Hei. Makan tak habis. Ada pematokan di situ. Habis lah udang ni. Strike. Saya tak gumpau. Yang. Besar ke lama? Saya tak gumpau, geng.
Alhamdulillah. Ada kan? Kecil-kecil bukan main kuat ni. Lepas balik lah. Juvana. Untuk release. Baby thunder. Thanks for the strike. Laju masuk batu. Okay gang. Boleh lah baby. Baby thunder 2 ekor. Gelama 1 ekor. Groot. Lepas tu gelama 2 ekor. Semua saiz-saiz baby. Kami lepaskan balik lah. Masih baik tak kumpau je lah. Okay. Semoga jumpa lagi. Bye. Petang kita cari strike bulat pula geng. Department Desire. Air laju. Lama tak macam sini lah. Raja nak cari strike bulat kalau ada. Oi. First cast of the day. Eh, hey, sini banyak ah biasa. Check up. Banyak check up sini. Biasa sini. Banyak ikut lagi tu banyak. Ya. Yeah. Oh. Kumpau ah. Oh, biasa berapa sini? Biasa dapat ah. Oh. Oh. Nak cari saja, cari bulan ni saja dah lama tak main sini ni. Ya, yeah. Banyak kan? Tapi tak ada boiling lah. Dekat nanti. Ha. Laju lagi. Laju kalau dia mai tu lah. Tutup-tutup eh. Mati apa saja. Kalau baling mesti lekat lah. Surat habis pukul 10 lagi tu. Lambat lagi. Surat habis pukul 10. Lambat lagi. Boleh kerja. Oh dia tu. Tu baling. Baling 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 baling. Kerja udang kan. Depan ni pun boleh lagi. Ha, udang masuk tu ke dalam tu lah.